Ayah, macam mana nak pasang umpan? Terima kasih, Ayah. Pakcik okey? Lari! Ada siapa-siapa nak call? Bapa saya ada handphone. Lari! Kenapa ni? Awak okey? Papa, mari kita main chess. Kita main tiga orang. Papa tim dengan Remy, kita lawan Uncle. Papa ada kerja. Papa datang ni nak bilang Remy yang Papa nak pergi Switzerland. Berapa lama Papa di Switzerland? Mungkin seminggu dua. Lamanya. I'll be back before you know it. Habis tu birthday Remy, Papa ada ke tak? Mestilah ada. I wouldn't miss it for the world. Janji? Papa pergi dulu, eh? I love you, Pa. I'll see you soon. Remy main chess dengan Uncle, okey? Remy mula dulu. Any leads on Hassan? Tidak ada kes baru. Dapat cari Hassan tak? We are trying everything we can here, Remy. Tapi first, aku nak kau tengok footage ni. Ya. Okey, apa lagi yang kita boleh buat untuk cari Hassan? Remy, please. Kita kena cari Hassan. That should be our priority right now, okay? Case ini boleh tunggu. Boleh tunggu? We're dealing with a serious case here. And kau boleh cakap boleh tunggu? Hassan lebih penting dari case ni. Aku rasa by now kita dah tahu apa modus operandi K. Lagipun bukannya kita lupakan Hassan. Cuma case ni... Hassan kita... lebih penting daripada case ni. Susah sangat ke nak faham apa yang saya cakap? Boleh saya berbual dengan Remy berdua? Biar saya cuba rasionalisasikan dengan dia. Do you think that's a good idea? Huh? Biar saya cuba. Okay. Guys. Kita keluar dulu. Kalau awak nak suruh saya tenang, nak suruh saya work on this case instead of cari Hassan, you can forget it. Saya faham apa yang awak rasa sekarang ni. Ingat tak? Saya pun macam gini.
bila Kay culik bapa saya. Tapi Remy, kita tak boleh hilang fokus. Saya tak hilang fokus. Fokus saya hanya pada Hasan. Saya cuma ada dia saja. Saya faham. Kalau awak faham, kenapa tak cari dia? Kenapa fokus dengan kes ini? Apa yang Daniel cakap tu betul. Ini semua kerja Kay. Sebelum bom tu meletup, lelaki itu ada bagi kad. Remy, Kay is just provoking us. Mungkin kes ni boleh beri kita arah untuk cari Hasan. Walking time. Walking what? Buku saya, The Walking Time. Cerita pasal seorang pembunuh bersiri yang culik mangsa dia dan ikat bom ke badan dia orang. Okey. So, macam mana pembunuh tu pilih mangsa-mangsa dia? Pembantu. Pembantu kedai. Retired grandmother. Delivery guy. Influencer. Mangsa dekat taman tadi bekerja sebagai delivery guy. Jangan-jangan pembantu tu Hasan tak? Since he has been your helper since you were young. Probably. Kalau betul Hasan, kita dah tahu apa rancangan dia untuk Hasan. Awak kena cek kalau ada siapa-siapa yang dilaporkan hilang dalam beberapa hari ini. Hey, saya janji saya akan selamatkan Hasan. Syahid? Syahid? Hello, Hasan. Apa yang kau dah buat ni, Syahid? Dah lama aku rancang semua ni. Tapi kenapa? Kenapa? Kenapa kau tanya? Hah? Aku rancang untuk balas dendam atas apa yang korang semua dah buat. Ini semua kerja korang. Rancang ni, Syahid. Tolong jangan apa-apakan Remy. Dia sakit. Dia sakit pun, hidup dia penuh dengan kemewahan. Jauh lebih baik dari hidup. Dia tak bersalah. Dia tak tahu apa-apa pun. Aku tetap akan bunuh dia. Dan selepas itu, segala harta milik Pami Suryani akan menjadi milik aku. Oh, tapi sayang, kau tak akan dapat melihat kesudahan cerita. Syahid. Syahid, nanti dulu. Nanti dulu, Syahid. Syahid, nanti dulu. Syahid.
Guys, ini senarai orang-orang dilaporkan hilang dalam 2-3 hari ini. Thanks. Jun, apa jadi dalam buku ini? Dalam buku ini, pembunuh bersiri ini akan culik 5 mangsa. Semuanya akan diikat dengan bom. Mula-mula, dia akan lepaskan satu orang saja. Lepas tu dia akan lepaskan secara berpasangan. Tapi, di lokasi yang berbeza. Jadi Osman mangsa pertama? Got the plate. The man is Fansuri Soeb. Dia dulu kerja dengan bomb disposal unit, but he was fired for insubordination. That has to be our guy. Aku dah jumpa alamat dia. Guys, kabel hantar link. Dania, saya dah share dengan awak. Sir, kita baru jumpa pemilik van itu, Fansuri Soeb. Dulu dia bekerja dengan bomb disposal unit. Okey. Dania, hantar link itu ke Remy. Guys, come. Let's go get Fansuri. Remy. Nampak tak? Nampak. Sir. Sama kaya, right? Nampak macam dia bunuh diri. Okey, wait. Dania dah hantar link tak dekat awak? Ada, tapi tak ada apa lagi kat link tu. Okey. Ada pisau ke apa-apa yang tajam dekat sana tak? Tak ada, tak ada apa-apa. Bermakna dia dibunuh. Kalau dia bunuh diri, then the weapon would still be there somewhere, right? Itu yang apa yang saya fikirkan juga. But why would Kay kill him? Kay tak perlukan dia lagi. Dia dah jalankan tugas. Kalau Kay biarkan dia hidup, he might rat Kay out. It's a map of a park. Mungkin mangsa seterusnya ada di sana. Mungkin Hasan. Okay, Jun, kau kena cepat. Sir. Yes. Kita kena pergi ke taman ni. Mangsa seterusnya mungkin ada di sini. Alright, guys, come. Let's go. Okay, I'll call the police. Okay? Wait, what? Roger that. Thank you. Siapa tu? Sir, I received a call from the ops room. They received a call pasal satu perempuan dekat lorong halus. She has a bomb vest strapped to her. Okay, shall we split? No. Saya akan hantar lagi satu tim kat sana. Kita apa-apa masuk sini. Come, let's go. Hello, Ops Room. Okay guys, listen up. Sekarang kita split. Apa-apa, try to stay calm. Okay? Keep a lookout. Dapat aja info, kita alert each other. Understand? Yes, sir. Let's go. Me. Okay, sir. I'm Sergeant June. Please,
away. Okay, before that, I need you to remove your jacket. Please. Thanks. I've got him. Yes. Okay, Jun. Tengok bom tu. Ada mikrofon. Kenapa ada mikrofon? Tukar ada explosion? Eh, nanti. The bomb is on a separate vest. No pressure gauges either. Maknanya? Awak boleh keluarkan vest tu dari badan dia. This off me. Okay, okay, sir. Sir, what's your name? My name is Kelvin. Okay, Kelvin, I need you to calm down. Okay, calm down. The bomb squad is on the way. I'll try my best to get this off you. All right? Please, I really cannot die. I still need to see my Abba. Please. Dania. Kau buka vest ni. Kalau kita boleh buka vest ni, kita boleh selamatkan dia. Apa ni? Kau siapa? Kau tim lagi satu. We must tell them to do the same. Yes, Dania. Listen. If the vest is not tied to anything, you can remove it slowly. Tak payah tunggu bomb squad. Roger that. I'm gonna try and help you remove the vest. All right? Okay, now I need you to lift both of your hands up. Okay, Kevin? Yeah. I need you to help me, okay? Help me lift up your hands. Okay, slowly. Slowly, sir. It's okay. Careful, June. June, careful. Thank you so much. Thank you. What the? No. No, please help me. Help me. Papa tak balik untuk hari jadi Remy, kan? Remy nak kek macam mana pula untuk hari jadi ini? Sembarang. Remy tak kisah kek apa-apa pun. Betul ni? Iyalah. Uncle. Uncle rasa Papa sayang Remy tak? Eh, mestilah sayang. Tak semestinya Papa tak cakap. Dia tak sayang Remy. Tapi macam tak sayang je. Bukan tak sayang. Dia sayang Remy. Cuma Remy tak nampak aje. Papa Remy kerja keras. Semuanya untuk Remy. Satu hari nanti, Remy akan tahu betapa sayangnya Papa kat Remy. Hmm?
Kau buat ni semua pasal duit kan? Ha? Berapa? Berapa Syahin bayar kau? Ha? Aku boleh bayar lebih lah. Kau ke Remy? Kita orang boleh bayar berapa aja yang kau nak. Kau ingat habis saja semua ni, dia akan lepaskan kau ke? Ha? Bila dia dah habis gunakan kau, dia akan bunuh kau. Percayalah cakap aku. Kau ada 5 saat. Lima saat untuk apa? Untuk bilang Remy pasal Syahin. Kita dapat selamatkan influencer. Tapi nasib pembantu kedai itu... Ya, saya dah tahu. The bombs were rigged. Bila tim lagi satu berjaya keluarkan vest Jasmine, timer kat vest Kevin terus tinggal 5 saat. Dalam novel Walking Time tu, memang macam tu ke? Nampaknya Kay ubah jalan cerita. Dekat bom tu ada mikrofon. Kenapa? Untuk Kay dengar letupan tu ke? Mikrofon tu untuk ni. No, don't go, please. Help me. Help me. Jadi untuk rakam kata-kata terakhir. Kita kena cari Hasan sebelum terlambat. Guys. Kita balik stesen. Come. Apa hal ni? Ada masalah apa? Kau lah, Sal. Tak pasal-pasal break. Sekarang masalah aku lah. Tinggal Hasan dan retired grandmother. Aku rasa retired grandmother is Madam Un for the missing persons list. She fits the description. Guys, ada orang report accident dengan van tadi sampai bergaduh. The car driver shared the dashcam footage and the van driver matches our description. Salah apa? Tolonglah, Sal! Tak usah Sal, break! Tak ada masalah aku. It matches the man in Soap punya sketch. That's him. Dania, kau check traffic cams dekat jalan ni. Check mana dia pergi. On it. Kalau kita dapat tahu mana dia pergi, kita boleh selamatkan Hasan. Come on, pick up. I want out.
Ada video aku bergaduh dengan driver yang langgar van tadi. Diorang mesti tengah cari aku. Habis tu, kau nak aku buat apa? Aku nak kau kasih aku semua yang kau janjikan dulu. Dan kau pernah janjikan yang aku boleh lari lepas aku bunuh Fansuri. Aku nak lari. Lari? Tapi tugas kau masih belum selesai. Permainan ini masih belum tamat lagi. Itu aku tak peduli. Itu kau punya pasal. Look, aku kena lari dari sini. Kalau tak polis tangkap aku. Kita habiskan permainan ini. Lepas tu, baru aku akan berikan kau segala apa yang aku dah janji nak bagi. Aku tahu segalanya pasal kau tau. Segala perancangan kau, segala yang kau telah lakukan sebelum ni. Kalau kau tak nak bagi aku apa yang aku nak, aku akan bilang polis semuanya. Kalau aku tak nak bagi juga. Papa delay? Tak. Papa tak jadi balik? Remy. Papa Remy. Papa Remy dah on the way balik. Dalam flight. Dia memang nak balik, Remy. Lepas tu? Dalam plane, dia kena heart attack. Papa Remy. Papa Remy dah tak ada. Apa-apa yang Remy rasa tak salah. Tak salah kalau Remy rasa sedih ke, confused, marah. It's okay to feel this way. Yes, Remy. Any updates? Kita masih nak tentukan mana van tu pergi lepas dia gaduh dengan pemandu kereta tu. Okay. Kalau ada apa-apa, please update saya. Of course. Macam mana? Dapat lokasi. Yang ni kawasan warehouse ni. Mungkin dia tinggalkan salah seorang kat situ.
Okey, kita pergi sana sekarang. Tapi kawasan tu besar juga. Jun! Awak jangan macam faham, Jun. Jangan pandai-pandai. Saya akan hantar dua unit kat situ dulu untuk reki. Tapi, sir, takkan kita nak duduk diam je kat sini? Jun! Kita kena pastikan juga lepas ni lokasi dia apa. Awak faham tak? Guys, dia orang jumpa van tu tepi jalan. Bekasi ada dengan saya. Tu nak berlaku siapa pula tu, Jun? Jun, kita belum ada apa-apa yang konkret lagi. Kalau kita ada apa-apa yang konkret, baru kita update Remy. Saya tak nak dia mengharap. It's Hassan. Guys, ready? Ha, let's go. Officers, thank you for the lead. Apa cerita? Wrong, sir. We were doing our rounds and saw it. Kita check the plate. Kita dapat tahu van ini terlibat dengan accident kereta. Itu yang kita call, sir. Thank you very much. Guys, find anything? Tak ada apa-apa kat belakang, sir. Sir, got it. Saya dah dapat dua-dua lokasi. Okay, good. Okay, kita semua akan pergi ke lokasi Hassan. Dan saya akan hantar lagi satu unit ke lokasi Madam Ng. Eric, get the bomb squad. Yes, sir. Guys, rest up. Come, let's go. Once again, thank you. Sir, boleh saya bilang Remy? Okay, carry on. Jun. Kita dah dapat Remy. Kita dapat jumpa lokasi Hassan. Kita dalam perjalanan ke sana sekarang. Macam mana dengan mangsa yang lagi satu? Don't worry. Madam Un pun kita dah jumpa. Saya hantar lagi satu unit untuk selamatkan Madam Un. Terima kasih, Jun. Can you turn on the device, please? I don't think it's the right time. Please, I want to see. Remy. Please, I really need to see him, Jun. Okay. Dania, scan left. Me and Eric, scan right. Go.
I got eyes on subject. I found Mary Moon. Negative on primary subject. Do you copy? June, where's the other team? I'll call them now. Okay. Korang dekat mana? Dah nak sampai. Lagi 5 minit. Ah. Remy, Yura akan datang lagi. Just 5 more minutes. Hang in there. Please. Dania, Sir dengan Eric mana? Sir dengan Eric tengah check kalau ada orang lain kat kawasan ni. You guys waiting for? Get this on me now, please. Kita kena buat, kan? June! June, jangan! Bawa aku ke angkalakan mati! June, jangan! Remy, saya minta maaf. June! Saat untuk apa? Untuk bilang Remy pasal Syahid. Angkat saya, Remy. Tadi dekat pusara ada ramai orang. Ramai juga. Papa memang ada ramai kawan. Kebanyakannya staf papa. Business associates. Papa memang tak ramai kawan. Dia susah nak percaya orang. Papa di tempat yang lebih tenang dari dunia ini. Apa yang papa ada, semuanya dah jadi milik Remy. Nanti sampai masanya, Remy akan ambil alih bisnes papa. Tapi Remy tak nak, Uncle. Remy cuma nak
jadi penulis je. Kalau Remy nak jadi penulis saja, siapa yang nak jaga bisnes papa? Penat papa kerja untuk majukan bisnes dia. Semuanya untuk Remy tahu. Remy tak tahu pasal bisnes semua ni, uncle. Jangan bimbang. Uncle kan ada. Uncle boleh ajar. Betul ni? Uncle akan sentiasa ada untuk Remy. Uncle janji. Janji. She's with us now. Okay. You're safe now. Okay, we got you. Help is coming soon. Everything will be okay. Hassan? Dah nampak Hassan tadi. Tapi bila Hassan perasan yang dia cuma tinggal 5 saat je, dia lari dari dorang. Come on, Henry. Pick up, angkatlah telefon.